Kesejahteraan warga pekerja. Warga pekerja merupakan antara enjin pertumbuhan ekonomi negara. Barisan Nasional percaya bahawa keseimbangan antara pengurusan ekonomi makro dan ekonomi berasaskan keperluan rakyat perlulah wujud dalam memastikan rakyat menikmati kualiti kehidupan yang lebih tinggi. Untuk mencapai hasrat ini, kerajaan akan meningkatkan gaji minimum pekerja secara berperingkat kepada sekurang-kurangnya RM1,500 dalam tempoh 5 tahun. Menubuhkan Fair Works Commission untuk menentukan paras gaji pekerja-pekerja sektor swasta agar lebih setimpal. Kadar pelepasan tahunan cukai pendapatan individu bagi kos rawatan perubatan ibu bapa ditingkatkan dari RM5,000 ke RM10,000. Meluaskan perlindungan insuran, pertambahan manfaat kesihatan dan kenaikan elaun kos sara hidup bagi pekerja yang berpendapatan RM2,500 ke bawah di syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan. Berita baik juga buat warga pekerja yang berkeluarga. Barisan Nasional menjanjikan perluasan amalan waktu kerja fleksibel di sektor awam dan menawarkan insentif kepada syarikat-syarikat yang mengadaptasi sistem ini. Pelepasan cukai untuk majikan menyediakan pusat penjagaan kanak-kanak. Menggalakkan sektor swasta membenarkan ibu-ibu mengandung pulang sejam lebih awal. Skim waktu bekerja anjal kepada ibu yang mempunyai anak 2 tahun ke bawah. 10 hari cuti tanpa rekod untuk kaki tangan lelaki sektor awam apabila isteri melahirkan anak. Lebih penting lagi, warga pekerja akan diberi perlindungan di tempat kerja melalui penggubalan Akta Gangguan Seksual. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku. Hebat negara.